ini saudara dia cakap UMNO macam-macam. Tetapi hakikat dan realitinya dialah yang pancing orang UMNO supaya bersama dengan Perikatan Nasional. Betul tak betul? Bila kita kalah, yang mula-mula datang dengan kita tuan-tuan, siapa dia? Bukan PAS ke? Saya nak beritahu tuan-tuan, PAS berbaik dengan kita lama dah sebenarnya. Semenjak dia diceraikan oleh DAP. Hari ini malam ni saya nak bongkar tuan-tuan. Ramai tak tahu semenjak PAS diceraikan oleh DAP, mereka nak buat muktamar PAS pun tak ada duit. Saudara-saudara, agak-agak tuan-tuan lah, siapa yang PAS cari untuk minta bantuan bagi membolehkan mereka mengadakan muktamar-muktamar PAS setiap tahun, saudara-saudara? Saudara, sebenarnya dia cari Datuk Seri Najib, tuan-tuan. Ini yang ramai orang tak tahu. Saya antara bekas pegawai Datuk Seri Najib, pengarah komunikasi di Kementerian Kewangan. Jadi kita tahulah, seorang lagi dah yang tahu ialah Datuk Jamal Yunus, antara orang yang pergi hantar duit kepada PAS. Seorang lagi dah meninggal dunia pun, tak jauh daripada sini, orang Terengganu, nama dia Datuk Jailani Ngah. Inilah orang yang membantu PAS, saudara, program-program PAS, muktamar PAS. Datuk Najib lah yang membagi duit, tuan-tuan. Itu sebab saya tak terkejut, saudara, bila ramai orang tengok bila banjir besar tahun 2014, hubungan antara pemimpin PAS dengan Datuk Najib cukup baik. Betul tak betul? Sebab dah lama dah, saudara, kita bersama dengan mereka. Dulu dia bersama dengan DAP, tak ada masalah, okey je. Okey je, tuan-tuan. Tetapi bila kita bersama dengan DAP, habis dicemuh kita. Betul tak? Bila DAP dah tak lagi membiayai mereka, tuan-tuan, lepas kita kalah, disebabkan dulu mereka mewah, mereka dapat banyak bantuan daripada Datuk Najib, mereka laju saja menghulurkan tangan bersama dengan kita. Maka kita pun nikahlah dengan mereka. Cuma masalahnya, tuan-tuan, kita baru bertahun, belum sempat bertaluf siasi. Dalam bahasa pasarnya, kita baru bernikah di Thailand, belum sempat bawa balik Malaysia, register kat pejabat agama. Tiba-tiba tuan-tuan, dia baru sedar rupa-rupanya selepas kita kalah, duit kita kena beku. Baki duit untuk pilihan raya yang Datuk Najib simpan habis disapu, ditahan, termasuk dengan semua barang-barang dia, jam dia, cenderamata-cenderamata kerajaan yang semua dipikul daripada Jabatan Perdana Menteri, dihantar pergi rumah anak dia dekat apa ni, Pavilion Residence, semua diangkut. Duit UMNO 250 juta dalam akaun, semua dibekukan. Jadi bila kita tak boleh bagi apa yang dia boleh dapat daripada orang lain, tuan-tuan, maka kita tengok mula-mula mula-mula okey, lambat laun dia makin dekat dengan Mahathir. Kenapa dia dekat dengan Mahathir, tuan-tuan? Ingat lagi tak peristiwa apa yang dipanggil sebagai Perhimpunan Maruah Melayu? Orang kita panggil Perhimpunan Baruah Melayu, tuan-tuan. Ingat lagi? Sampai kita pun terpaksa pergi juga. Yang pergi tu kawan baik Abang Rui, Anwar Musuh. Angkat tangan sama dengan Mahathir, sama dengan apa? Dengan Haji Ali. Tuan-tuan, masa tu mereka cuba nak kecek, nak dapatkan royalti minyak. Saudara, PAS dulu dengan PAS sekarang beza. PAS dulu, tuan-tuan, perjuangan dia dakwah. Betul tak betul? Perjuangan dia Islam. Apa juga keputusan dia buat, Islam dia dapat. Itu zaman Tuan Guru ni Aziz, tuan-tuan. Tetapi hari ini, saudara, di bawah kepimpinan ular dalam semak, Haji Hadi, saudara, sudah berubah. Hari ini nombor satu royalti minyak, nombor dua jawatan, nombor tiga dana politik. Itu sebab dia mengharapkan dapat dana politik daripada UMNO, tak dapat. Bila Mahathir cuba, saudara, menggunakan PAS, menggunakan UMNO, kerana bila dia dapat menjadi Perdana Menteri, saudara, dia dapat 13 kursi je.
13 kursi yang dia dapat ni saudara, macam mana dia boleh jadi Perdana Menteri? Kerana dia dapat sokongan 42 kursi daripada DAP. Campur dengan 13, dia ada 55 kursi. Itu sebab parti Anwar Ibrahim ada 49 kursi. Walaupun jumlah yang paling besar, dia tak dapat jadi Perdana Menteri. Jadi apa yang dia buat, saudara, dia nak pastikan jumlah ini perlu bertambah untuk dia kekal kuasa. Sebab perjanjian awal, dia jadi Perdana Menteri sementara. Betul tak, Tuk? Orang kawan-kawan Pakatan Harapan boleh sahkan. Sementara itu maksudnya apa? Bila Anwar dah boleh bertanding balik, lepas keluar penjara, bertanding balik, Anwar ambil alih. Kemudian sementara itu menjadi 1 tahun. Lepas 1 tahun, dia dah syok, jadi 2 tahun. Lepas 2 tahun, tuan-tuan, belum sempat habis 2 tahun, dia dah merancang jadi 3 tahun. Dia dah mula berkawan dengan UMNO, berkawan dengan PAS, dengan harapan dia boleh hasut UMNO dan PAS untuk membentuk kononnya kerajaan Bumi Putra. Itu yang saya tentang, saudara. Last kali dengan saya, saya terpelanting, ditendang keluar. Saudara yang saya kasih sekalian, kita sebelum pilihan raya umum yang ke-15, kita masing-masing bertungkus lumus. BN bekerja bermati-matian untuk memastikan kita boleh memerintah secara bersendirian. Betul? Betul. PH pun sama juga, tuan-tuan. Mereka juga berusaha bertungkus lumus untuk memastikan mereka juga boleh memerintah negeri ini. Hanya PN saja, tuan-tuan, dia tahu dia tak boleh perintah negara ni. Dia mengharapkan supaya kawan-kawan dia dalam UMNO mensabotaj UMNO, menjanamkan UMNO, sehinggakan UMNO tak boleh membentuk kerajaan secara bersendirian, supaya dia boleh tumpang ke UMNO, saudara, dan akhirnya dia boleh diktet, dia boleh arahkan supaya orang yang boleh jaga kepentingan mereka dilantik menjadi Perdana Menteri daripada UMNO untuk menerajui kerajaan. Saya ada pesan sebelum pilihan raya, jangan buat begitu, kerana takut sekiranya kita mensabotaj parti kita, bukan setakat kita tak boleh bentuk kerajaan, bukan setakat undi daripada PAS dan PKR dan apa ni Bersatu mungkin tak cukup untuk campur dengan BN bentuk kerajaan. Daripada kamu baik-baik jadi Perdana Menteri, silap-silap kamu jadi kluster mahkamah. Hari ini, tuan-tuan, dah hampir dekat dah orang-orang yang saya cakap itu, seorang demi seorang sudah menjadi kluster mahkamah. Tinggal Pak Mai seorang je tunggu masa. Saudara, kita berusaha nak pastikan parti kita masing-masing menang, tetapi Allah Ta'ala, tuan-tuan, dia ada perancangan dia sendiri. Dan akhirnya pada tanggal 19 November 2022, rakyat tak bagi BN menang, tak bagi PH menang, tak bagi PN menang. Dia kata biar semua tak menang, korang pandai-pandailah korang berpakat. Mula-mula kebawah duli tuanku suruh Perikatan Nasional berpakat dengan PH. Tetapi tuan-tuan, ditakdirkan Allah SWT, dikurniakan kebodohan yang nyata kepada Muhyiddin Yassin. Apa tak bodohnya, tuan-tuan? Dia tak boleh beza. Dia ni pernah jadi timbalan Perdana Menteri. Betul tak, betul? 73 kursi dengan 82 kursi, dia tak tahu yang mana lebih banyak. Dia 73, Anwar ada 82. Dia nak jadi Perdana Menteri, dia nak Anwar jadi timbalan Perdana Menteri. Cuba tuan-tuan bayangkan, kalau hari itu Anwar setuju, aku jelah jadi timbalan, ke jadi Perdana Menteri. Agak-agak, tuan-tuan, hari ini Bersatu bersama dengan PKR, DAP dan Amanah ataupun tidak? Tetap bersama. Sebab dia hanya nak kursi Perdana Menteri, dia tak nak jadi timbalan. Itu yang saya cakap, Allah Ta'ala kurniakan kebodohan.
Kalau Allah Ta'ala tak gerakkan hati dia ni tuan-tuan, saudara, dia boleh bilang 73 lebih kurang daripada 82. Dia dah ambil lah tuan-tuan. Daripada aku jadi kluster mahkamah, lebih baik aku jadi timbalan Perdana Menteri. Betul tak betul tuan-tuan?